Program juara tangkis Tun Dr. Siti Hasma berjaya mencapai matlamat untuk mencari bakat-bakat baharu dalam sukan badminton. Legenda badminton negara Rashid Siddiq yang juga pengarah program berkata, kejohanan itu memberi peluang kepada pemain badminton yang bercita-cita tinggi sekaligus memupuk minat golongan muda terhadap sukan itu. So memang kita tak ambil ramai pemain lah kan, tapi kita pilih yang betul-betul yang terbaik dan yang betul ada potensi untuk maju lagi. Dan saya rasa lebih kepada pemain-pemain yang umur sekitar 14, 15, 16 itu lah kan, yang saya tengok macam ada dia punya bakat, ada dia punya skill tetapi kurang diberi tumpuan. Juara tangkis merangkumi 8 pasukan dengan 12 pemain bagi setiap kumpulan. Mereka dibimbing 8 bekas jago badminton negara diterajui Zakri Latif, Ku Kian Kiat, Chia Sun Kit, Fu Kok Kiong, Roslin Hashim, Rahman Siddiq, Woon Ki Wei dan Ong Hiu Hock. Kejohanan bermula 20 Disember lalu sebelum saingan kemuncak semalam. Pasukan unggul yang dibimbing Zakri muncul juara sulung kejohanan yang berlangsung di Dewan Seri Sarjana Universiti Tenaga Nasional UNITEN Kajang. Kejayaan itu membolehkan mereka menerima piala pusingan dan wang tunai RM20,000 selepas menumpaskan pasukan Satria yang dikendalikan Kian Kiat.